saya akan pergi yang seterusnya, iaitu perkara yang kita perlu tahu dalam DVD ni. Kalau tak ada, saya akan teruskan lagi. Cik Afizah faham tentang DVD ni? Faham kan sikit-sikit? Okay, so untuk kesimpulannya, ada beberapa benda yang kita perlu tahu dalam DVD ni, iaitu yang pertama, DVD ni boleh diberi by quarter ataupun first final interim tadi ataupun special dividend. Okay, ini benda pertama, iaitu ini semua berkaitan ataupun tertakluk kepada pengurusan company lah. Kalau dia nak bagi first dividend, second dividend, itu semua kalau ada lebihan company punya keuntungan, dia boleh bagilah. Nombor dua, harga saham akan di-adjust mengikut harga pemberian dividend. So macam saya dah cakap tadi, so ini kita kena tahu dia, harga saham ni akan jatuh ataupun istilah dia akan di-adjust lah selepas mengikut harga pemberian dividen. Kalau 50% dia nak bagi, 50% dia akan tolak. Dan sebenarnya kesimpulan yang paling penting bagi saya adalah game dividen ni sebenarnya sesuai untuk long term investor. Kalau anda jenis short term, tak sesuai lah. Sebab apa? Sebab kalau long term investor, sebenarnya benda macam ingat balik cerita pasal Pak Jabit tadi. Dah 10 tahun dia pegang, baru dia boleh jual capital gain. Tapi setiap tahun dia dapat merasa keuntungan syarikat tu melalui dividen. Dan biasanya kalau kita tengok keuntungan syarikat tu, maksudnya kalau harga saham tu murah, awal-awal kita beli kan, harga saham tu murah, 50 sen sebagai contoh, apabila 10 tahun dia naik ke RM1 kan. Tapi kita rasa macam kita hanya untung apabila kita jual. Tapi sebenarnya kita dah untung setiap tahun tu melalui dividen. So ada calculation ni, kalau anda boleh kira, dia punya keuntungan tu memang sangat besar lah. Kalau 5% dia beri pun setiap tahun pun dah dikira besar, sebab ialah 5% setiap tahun kan kita dah beli. Sebab kita punya target dalam saham ni sebenarnya yang kita nak tengok ialah capital gain. Tapi keuntungan dividen tu macam duit tepi kita lah. Dan yang terakhir sekali ialah biasanya syarikat yang bagi dividen konsisten ni ialah syarikat yang stable. Macam tadi Afizah cakap, oh bagus syarikat ni bagi dividen setiap tahun. Tapi antara kesimpulan yang kita boleh buat adalah syarikat tu mempunyai keuangan fundamental yang stable. So dia boleh bagi inilah, dia boleh bagi dividen secara konsisten. Okay. Cuma nak tanya satu soalan. Bila sebut mengenai harga adjustment ni, adakah setiap kali selepas dividen tu harga tu akan di-adjust? Betul. Memang akan di-adjust. Biasanya memang akan di-adjust.